Kementerian Pendidikan mengesahkan kesemua 109 pelajar Malaysia di Sudan berada dalam keadaan selamat dan sudah menjalani kehidupan seperti biasa. Ya, daripada jumlah itu, 104 penuntut masih berada di ibu negara Khartoum, manakala selebihnya sudah kembali ke Malaysia. Menerusi satu kenyataan media, Kementerian Pendidikan memaklumkan semua universiti di Sudan telah ditutup sejak 2 minggu lalu dan akan dibuka semula setelah mendapat pemakluman daripada pihak berkuasa negara itu. Kedutaan Malaysia di Sudan terus mengambil langkah berjaga-jaga dan menasihatkan semua penuntut Malaysia agar kembali ke tanah air. Pergolakan berlaku di sekitar Khartoum membabitkan kawasan Araba yang jaraknya 10 hingga 15 kilometer dari penempatan penuntut Malaysia. Kawasan lain yang berlaku rusuhan adalah Atbara dan Jedarif, 350 kilometer dari Khartoum. Situasi di kedua-dua kawasan tersebut bagaimanapun terkawal.